Untuk pengetahuan anda, asap daripada kenderaan bermotor menyumbang kepada pelepasan gas hidrokarbon dan karbon monoksida ke atmosfera yang sangat tinggi. Ini bukan sahaja mencemarkan alam sekitar, malah merupakan satu daripada faktor kepada pemanasan global yang kita hadapi kini. Sehubungan itu, pelepasan asap dan gas pencemar daripada eksos kenderaan bermotor melebihi had pelepasan yang ditetapkan, diklasifikasikan sebagai melanggar Peraturan Kualiti Alam Sekeliling 1996. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenainya, ikuti laporan yang disediakan ini. Mengikut Peraturan Kualiti Alam Sekeliling 1996, had pelepasan asap daripada kenderaan diesel tidak boleh melebihi 50% kelegapan. Jika ujian meter asap mendapati bacaan lebih daripada 50%, tindakan kompaun sebanyak RM2,000 boleh dikenakan. Manakala sekiranya bacaan meter asap melebihi 70% kelegapan pula, tindakan perintah larangan untuk beroperasi boleh dikuatkuasakan. Di pusat pemeriksaan kenderaan berkomputer Puspaco, ujian pelepasan asap dijalankan untuk memastikan kenderaan tidak mengeluarkan gas pencemar itu secara berlebihan. Ketua Jabatan Operasi Perhubungan dan Khidmat Nasihat Puspaco, Dato' Uwin Chuat berkata, pemeriksaan kenderaan Puspaco yang terlatih akan menjalankan ujian tersebut menggunakan mesin dan peralatan canggih. Dan cara kita menjalankan pemeriksaan, kita menggunakan alat, ya, alat yang canggih. Dan dalam ujian ni, jadi pemeriksa kereta, beliau akan menjalankan pemeriksaan mengikut seperti mana yang diarahkan oleh peralatan. Bila alat mengarahkan pemeriksa kereta untuk menekan asap, beliau akan tekan asap tu rapat sampai ke lantai 3 kali. Lepas tu kemudian peralatan akan mengambil bacaan keseluruhan, ya, tiga-tiga bacaan, dan akan mengeluarkan satu bacaan di mana tahap kelulusan adalah tidak melebihi 50%, ya. Bagi kenderaan komersial yang menggunakan enjin diesel, Puspaco akan memeriksa ketepatan suara melalui pemeriksaan kelegapan asap. Manakala kenderaan petrol, iaitu kenderaan persendirian, tahap hidrokarbon dan karbon monoksida akan diukur. Menurut Dato' Uwin, pemeriksaan itu dilakukan menggunakan meter asap yang diiktiraf dan dikalibrasi SIRIM setiap 6 bulan sekali serta dikawal selia Jabatan Alam Sekitar JAS. Sebenarnya pelepasan asap kenderaan yang berlebihan adalah disebabkan oleh beberapa faktor utama seperti kenderaan komponen dalam enjin dan penyelenggaraan yang tidak sempurna. Oleh itu, orang awam dinasihatkan menghantar kenderaan ke Puspaco untuk pemeriksaan sekiranya mendapati kenderaan mengeluarkan asap secara berlebihan. Sementara itu, berkenaan isu segelintir pihak yang tidak bertanggungjawab melakukan perbuatan tidak beretika untuk lulus pemeriksaan asap. Seperti mengubah suai secara sementara komponen tertentu kenderaan untuk mengurangkan kadar kelegapan asap bagi kenderaan diesel dan kadar pelepasan gas bagi kenderaan petrol. Ini penjelasan Dato' Uwin. Peralatan yang kita guna dilengkapkan dengan satu alat yang dikatakan mengesan engine revolution, engine RPM, perjalanan engine RPM. Jadi alat ni akan mengesan perjalanan engine semasa pemeriksaan. Sepatutnya kenderaan perjalanan enjin perlu sampai ke tahap 2,500 pusingan dalam seminit. Tapi sekiranya kalau kenderaan tersebut telah dikawal pusingan hingga 1,500, dan alat yang kita guna boleh mengesan perjalanan enjin semasa tersebut. Dan sekiranya kita dapat mengesan bahawa perjalanan enjin telah dikawal sehingga 1,500, maka pemeriksaan yang akan dijalankan keputusannya adalah gagal, ya. Selain pemeriksaan dan aktif menyertai operasi bersepadu bersama agensi lain seperti Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ serta Polis Diraja Malaysia PDRM, Puspaco juga mengambil inisiatif dengan menandatangani perjanjian persefahaman pada
2013 bersama JES. Ia bagi memastikan setiap pemeriksaan kenderaannya di kesemua 41 cawangan Puspakom dilengkapi dengan sijil kompetensi pengendalian meter asap daripada Institut Alam Sekitar Malaysia. Malah 1 November nanti, Puspakom turut menawarkan perkhidmatan pemeriksaan kenderaan sukarela secara percuma kepada orang ramai yang berkunjung ke Majlis Perasmian Minggu Alam Sekitar Malaysia di Taman Tasik Darul Aman Jitra Kedah. Sementara itu, pengarah JAS Masjidah Darus berkata pelbagai bahan percuma yang dilepaskan melalui exhaust kenderaan diesel boleh menjejaskan kesihatan orang awam. Pertamanya, sebelum Jabatan Alam Sekitar mengambil tindakan dari segi perundangan, kita hendaklah sebagai pengguna yang berhemah, kita hendaklah sentiasa menyelenggara kenderaan kita mengikut jadual dan juga memastikan pelepasan asap daripada kenderaan kita tidak melebihi dan juga tidak memudaratkan kesihatan awam. Kerana kalau ikut statistik Jabatan Alam Sekitar sendiri, penyumbang utama pencemar udara di dalam negara adalah kenderaan bermotor. Selain daripada isu-isu lain seperti jerebu, melintas sempadan dan sebagainya. Dan kita dapat lihat dari segi statistik, sememangnya adalah kenderaan bermotor merupakan penyumbang utama dalam negara. Katanya mengikut laporan tahunan JAS, bilangan kenderaan diesel yang diperiksa dan dikenakan kaumpan adalah 2,917 buah bagi tahun 2011 dan menurun kepada 2,909 pada 2012. Sementara sebanyak 342 buah kenderaan pula dikenakan tindakan perintah larangan pada 2011 dan angka itu berkurangan kepada 229 pada 2012. Masjidah berkata bagi memastikan usaha mengurangkan pemanasan global itu berterusan, orang ramai dinasihatkan untuk menyalurkan sebarang aduan pencemaran dengan menghubungi hotline 1800 882727 atau menghubungi pejabat JAS berhampiran.